Awak yang nak boleh duduk sekejap boleh tak? Saya aduh, tak ada benda cikgu nak cakap ni. Sekarang ni bukan masa cikgu. Dan. Apa ni kenapa? Saya suruh awak duduk ni bersebab. Faham? Sebab apa cikgu? Zura, awak boleh masuk sekarang? Matamu melemahkanku. Sebab ni saya suruh awak duduk. Faham tak? Okey cikgu. Terima kasih. Baik, Zura.